Malaysia, peneraju utama di Asia Tenggara yang mempunyai teknologi messenger ribonukleic acid mRNA yang bukan sahaja terbukti mampu mengesan lebih 30 penyakit kronik di peringkat awal. Menurut pakar, mRNA juga dikatakan berupaya menghasilkan vaksin seperti COVID-19. Menurut pakar onkologi Datuk Sri Dr. SK Tam, mRNA merupakan sistem diagnostik paling berkesan dalam penghasilan vaksin penyakit. Ini termasuk vaksin COVID-19 iaitu mRNA-1273 yang masih dalam pengujian saintis antarabangsa. Kita boleh menggunakan instrumen yang kita ada, testkan dia punya RNA family. Kita akan tahu COVID-19 virus ni dari family mana. Actually, kalau nak buatkan research, kita boleh memakaikan kita punya instrument to research all the COVID-19 virus dari penyakit. Kita boleh sequenkan semua RNA itu. Kita boleh dapat tahu semua dia punya data. Kemudian kalau nak buatkan vaksin ataupun buatkan research pakai mana dia punya fungsi, boleh memakaikan research dengan instrumen ini. Tambahnya, teknologi baru berkenaan juga berupaya mengesan penyakit kronik lebih awal daripada diagnostik biasa, antaranya kanser, darah tinggi, kencing manis, Parkinson's dan penyakit jantung. RNA individu boleh berubah mengikut persekitaran individu. Ini termasuk tekanan hidup, pengambilan ubat-ubatan dan diet pemakanan. Berbeza pula dengan sifat deoxyribonucleic acid atau DNA yang unik, tidak akan berubah dan hanya boleh diwarisi antara generasi ke generasi. Antara langkah yang perlu dalam ujian mRNA ialah sampel darah atau air liur diambil dan diuji di makmal mengikut aturan. Kemudian, maklumat kesihatan individu yang disaring dapat direkodkan dalam tempoh kurang sebulan. Rekod kesihatan itu boleh digunakan sebagai langkah pencegahan awal kesihatan. Menurut Datuk Sri Dr. Tam, ujian mRNA digalakkan kepada golongan berumur 40-an ke atas kerana mereka lebih terdedah untuk mendapat pelbagai penyakit kronik.